Aku teruskan question number 7. Okay, so soalan ni dah kita, kita kena start berfikir. Alright, ni soalan yang kita dah kena start berfikir. Real life application. So kita moving on to question number 7. When a certain rocket engines are fired, they produce a total thrust force. Okay, 4.2 times 10 to the power of 6 Newton. In test firing, the rocket is held by the launch pad by 6 steel bolt, each diameter 8 cm. The young modulus of the steel is 2.0 times 10 to the power of 11 pascal. So, the breaking the breaking stress of the steel is 5 times 10 to the power of 8 pascal. Okay. Calculate the strain for each bolt during the test. So, maksudnya, Kan kita nak tahu dia punya strain bagi setiap satu bolt ni masa test tersebut. So sekarang kita ada force. Force which is given. Ini dia punya nilai F. Alright. So 6 steel bolt. So maksudnya force ini di divided by 6 lah. Setiap bolt tu dia menahan 1 per 6 daripada force. Inilah each diameter. 8. Okay. So dia bagi yang modulus of this of the steel is okay yang modulus of the steel adalah benda ni lah so so kita double check kan so right now kita nak cari dia punya apa strain okay so kita ada yang modulus nilai y kita ada ni nilai y sorry ini y okay diameter kita ada boleh cari area diameter boleh cari area Okay. f over a ah ha, boleh cari stress tak ada masalah kan senang aje kita nak cari strain right so ni soalan nombor a yang modular sama dengan stress over strain. So, F over A nilai dahada over strain. So, cari nilai strain. Okay. Apa yang korang kena tahu adalah untuk force ni, force yang digunakan sebab dia ada 6 bolt, right? Dia ada 6 bolts means force yang dikenakan kepada setiap bolts itu adalah 4.2 divided by 6. So, each force F is equals to 4.2 times 10 to the power of 6 newton divided by 6. Ha, sebab this force uh, produced by the rocket engines is shed. Okay. By the 6 steel bolts. Tapi yang kita nak tahu adalah strain for each bolts. Okay. Ha, so sebab itulah kita bahagi dia kepada 6. Okay, baik. Soalan seterusnya pula. Oh, ada ada jawapan lah kat bawah ni. Ha. Okay. So, kau boleh, orang boleh tengok kat sini jawapannya lah. Okay, soalan B. Determine the minimum number of bolt that can be used for testing the engine. Okay, so tengok kat sini. Each bolt, okay. Stress of each bolt is less than stress of... Uh, stress for breaking. So F over N over A. So kita nak tahu berapa berapa banyak ni over N. N ni adalah number of bolt. Kan? Okey. Mesti kurang daripada inilah. So kita buat itu kita dapat 1.669, okey. So maksudnya paling kurang paling kurang dia kena gunakan 2 biji screw. Okay, sekurang-kurangnya. Tapi as a safety precaution, dia gunakan six steel bolt. Alright. Ha. So, kalau dia gunakan dua, maksudnya dia boleh dasar penjimatan lah kat sini kan. Ha. Dia boleh menampung. Tapi safety precaution tu lebih penting eh. Takut dia terbang sekali dengan roket Alright, so kita moving on to the next question. A road of length L and cross sectional area A is extended by E. If E is the Young modulus for the material of the road and the change in cross sectional area is negligible, what is the energy per unit volume stored in the road in terms of E, elongation, and L? So the energy per unit volume. Alright. So energy per unit volume E over V E over V is equals to Okey so kita gantikan nilai dia A okay. is equals to half of strain half of stress times dengan strain. Ini satu lagi formula baru eh. Dalam chapter ni. Datang daripada area under the graph kan. Ha ni. Energy per unit value is per unit volume is to half stress strain. So ini datang daripada graph stress against strain. Okay. Graph stress against strain. So dapat dia punya formula half stress strain untuk energy per unit volume. Kan. Ha ni formula datang daripada ni, Seorang macam mana dapat formula ni korang boleh tengok dekat lecture video Okay so ini satu lagi formula baru aku lupa nak tulis kat atas So gantikan sahaja nilai dia Kan kita gantikan kita ada half Okay half Stress and strain So kita ada yang modulus And then kita In term of E, E, N, L. Strain tak ada masalah lah. E, L. Okay. E over L. Tapi untuk yang stress ni. Kan. So. Uh, yang modulus is equal to stress over. Stress over uh, E over L. So stress is equals to Y E over L Okay Tapi dia kata yang modulus dia sama dengan E besar Capital E So become E E over L Substitute saja dekat sini Alright so kau akan dapat dia punya Jawapan Okay Very good Ha. Ini soalan matematik sebenarnya. Kan dekat soalan ni aku nak memperkenalkan tentang formula baru adalah energy per unit volume. They have two types of energy in this chapter. Satu adalah strain energy. Strain energy half fx datang daripada graph force versus elongation graph. Okay. Yang ini energy per unit volume datang daripada graf stress against strain graph. Okay, formula adalah half stress strain. Alright, so kita moving on to the next question. The young modulus for steel is greater than of brass. Which would stretch more easily? Which one is stiffer? Okay, so the answer is there. The brass stretch more and steel is stiffer. Because of what? Brass is pure metal, okay? Macam orang belajar dalam chemistry, chemistry pure metal sifat dia lebih lembut daripada alloy, yeah. Which is steel is an alloy. Alloy ni gabungan beberapa, dia ada bahan asing dalam metal tu, so dia lebih keras, kan? So bila uh, bila dia lebih lembut, maka dia lebih senang stretch, okay? Lebih senang dipanjangkan Compare dengan steel So, brass is stretch more Steel is stiffer Moving on to the next question Question number 10 This figure shows the variation of tensile force Of extension of a copper wire Extension and force Okay, so ini dia punya uh, Perubahan dia semakin makin kuat kita bagi force ini basically ni adalah hooks law sebenarnya kan hooks law ini straight line yang ni straight line nampak ni straight line ha ni straight line lepas tu apa dia buat dia break okey dia break and then dia jadi curve okey ni straight ini curve okey state whether the copper is ductile or brittle material. Definitely lah ini adalah ductile material. Because of what? Because the copper undergoes both elastic and plastic deformation. Okay. Aku padam dulu yang ini. Aku nak explain sikit. Elastic deformation. Ya. E elastic deformation adalah first part. Daripada sini. Okay. Daripada sini sampai sini. Ya. Ini adalah elastic deformation. Okay, kenapa kenapa elastic deformation? Because the force and extension is directly proportional. It obeys Hooke's law. Okay, obeys Hooke's law. Apa benda? Okay, obey Hooke's law. So F is directly proportional with the extension. Okay, itu adalah elastic deformation. For second part, part daripada sini sampai sini, ini kita namakan sebagai plastic deformation. Deformation. Okay, sebab so, apa? Sebab dia does not obey the Hooke's law. That's, that's it. Kan senang ni jawapan dia. Does not obey the Hooke's law. Dia dah tak dapat graf, dia dapat curve. Bukan straight line. Alright, tu. So, that's the difference between elastic deformation and plastic deformation. Since this, ah, uh, this copper is undergoes both of the deformation, kita panggil sebagai ductile material. Okay. Alright. So ini soalan. Soalan yang ni dan ini jawapan dia. Apa yang aku nak korang tengok dekat sini adalah cara dia menyelesaikan soalan jawapan ni menggunakan method yang selalu aku ajar korang. Apa dia? Ratio method. Ah, ha, ratio method. Sebelum ni aku dah rambling pasal ratio method betapa pentingnya ratio method ni untuk korang mahir kan sebab dia mudah Ha, ni sekali lagi dia gunakan ratio method untuk menyelesaikan soalan. So dia divide kan equation bagi X and equation bagi Y. Ha, dapat tiba-tiba yang kenapa? Sebab dia dah potong dah benda yang sama. Yang sama dia potong. Okay, pi sama kan. Okay. So tinggalkan yang beza sahaja. Ini adalah ratio method. Okay. Alright. Uh, so aku... Pandangkan benda ni bagi korang tengok. Kan nanti korang tak nampak apa pun yang berlaku ni. Ha, so, tapi aku nak ni adalah ratio method. Macam mana dia dibuat. So, dia nak, dia pun soalan dia pun nak ratio of the yang modulus for wire X to wire Y. Alright.